Sebenarnya kalau kita perhatikan beri macam Iqmal terangkan betul, apa maqasid syariah ni tujuan-tujuan atau matlamat-matlamat pensyariatan. Bila Allah Ta'ala haramkan satu perkara, uh -huh. Allah Ta'ala suruh satu perkara, uh -huh. dia takkan lari daripada konsep atau tujuan untuk menjaga lima perkara. Contohnya Allah Ta'ala suruh kita berdakwah, menyampaikan agama. Maka itu pada tujuan masalah menjaga agama. Kemudian Allah Ta'ala haramkan murtad haramkan kita memperkatakan taala ta'ala apa yang kita tak tahu. Itu juga untuk menjaga agama. Ya. Menjaga nyawa kita disuruh untuk apa makan makanan yang apa yang yang apa halal dan tayyib. Makan halal lagi baik dan diharamkan kita benda-benda yang keji dan kotor. Tujuan dia untuk tajuk dia dan, dan dan disuruh kita untuk menjaga nyawa. Dan jaga nyawa kita bahkan haram kita untuk berlapar sampai menyebab kita kematian. Macam kata kalau katakanlah hari ni katakanlah uh, air di depan kita ni haram. Hmm. Tapi kalau kita tak minum kita mati. Kita pun diam tak nak minum sebab dia haram. Kita mati masuk neraka. Sebab so, kita wajib selamatkan nyawa kita. Yeah. Ha, untuk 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 perkara tadi sebab tu dibenarkan apa pada perkara-perkara yang diharamkan tadi pada sudut bila mana apa famanatur ghayr wala adim. Masa yang terdesak. Tak ada melampau, tak ada menganiaya, menekan orang lain. Okey, fala junah alai maka tak ada kesalahan kat tadi itu untuk, untuk ambil bunyi haram tadi untuk dia selamatkan nyawa dia. So itu konsep yang kena kena fahamlah. Jadi sebab tu kita diharamkan membunuh nyawa, sebab tu jaga nyawa. Mm -hmm. Kemudian jaga jaga akal. Macam disuruh kita berfikir untuk merenung, untuk belajar, mm -hmm. untuk membina akal kita kan, Bahkan cara berfikir yang betul. Diletakkan mm -hmm. dalam Quran Karim kaidah dan dan, dan dan apa la anlakum dan sebagainya. Mm -hmm. Supaya kita berfikir untuk bina akal kita dan diharamkan kita ambil substance yang merosakkan akal kita. Itu macam arak dengan dadah. Hmm. Kenapa diharamkan? Sebab merosakkan akal. Ya, yeah? menghilangkan dari kita kesedaran. Kemudian uh, kita apa kan? harta. Kan hmm. harta. harta. Maksudnya disuruh kita mencari harta bekerja dan sebagainya. Kemudian uh, diharamkan kita mencuri. Mana hmm. orang yang mencuri dipotong tangan. Kenapa <laughs> ini kehormatan harta tadi. Jadi pembaziran harta diharamkan. Dan penggunaan harta yang baik itu itu digalakkan. So gitu. Dan kemudian maruah atau keturunan ni ni maruah tu nama diharamkan kita uh, me, me, a merosakkan maruah orang dengan bertuduhan tak betul, tuduh orang berzina. Betul, -betul ini merosakkan keturunan dan maruah dia. Maka kita akan disebat 80 rotan tanpa saksi. Tanpa saksi empat orang, kita kena sebab tuduh orang kan. Ha, ah, ha. tuduh je, kan semua orang tuduh ni, orang tuduh ni, tuduh habislah. Kemudian bila-bila kes berkenaan dengan apa keturunan atau bangsa manusia untuk berterusan dia suruh kita kahwin. Diharamkan perzinaan dan juga apa, apa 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 saja bentuk apa jenayah seksual dalam Islam ni kan LGBT kan, SBNG, bisexual semua tu yang tu benda tu merosakkan sistem kekeluargaan yang akan merosakkan masalah keturunan. So bila kita lihat pada pada sudut ni para ulama baca daripada perkara-perkara yang diharamkan, dihalalkan dalam Islam dia akan balik pada lima perkara tadi. Tengok macam mana apa, apa yang dihalalkan. macam dia suruh jual beli. Dia harta. Kan? Haramkan riba. Dia harta. jadi dia akan ada relate kepada lima perkara tadi. Dia akan kembali ke semula kepada yeah, lima ya, tapi dia. dalam masa yang sama. Kita kena ingat bahawa sebenarnya makasib syariah ni, dia bukan peraturan utama. Hmm. Nah, bahkan sebenarnya apa datang dalam nas itulah yang dilaksanakan dahulu. Dan para ulama akan pergi kepada makasih syariah. Matlamat tentang suatu perkara. Bagi menghukum perkara yang tak ada nas. Tajuk yang tak ada nas. Hmm? Mengenainya. Maka akan dihukum melalui maka proses makasih syariah. Macam contoh macam rokok. Hmm. Bila kita nak haramkan rokok. Okay, ataupun halal kau rokok dan sebagainya Dia akan diukur pada sudut lima perkara tadi Dalam menjaga agama Menjaga nyawa Menjaga akal menjaga harta, menjaga maruah atau keturunan, di mana dia akan efek. So, bila diukur dengan efek tersebut, maka boleh dia jadikan pengharaman itu berlaku dengan sebab. Lima benda tu. Ha. Ustaz, because wahyu, mm revelation, will always come after uh, rational or logic. Betul, In betul. In the sense where, macam Ustaz cakap, this uh, makasid syariah ni, dia come secondly sebab yang pertama, Wahyu suruh kau buat apa kau buat je without question Betul. Oh. Sebab kita kadang, kadang kita tengok juga ada orang yang dia fikir makosid berlebihan sampai lupa dalil. Ha, tu terbalik. Ah, dia terbalik. sampai kali kata oh sen sekian memang dalil tak boleh tapi dia dia tarik balik tapi tu kepada membolehkan yang tak boleh. Kadang-kadang. Memang kita tak tahu macam tadi mungkin ada apa ada perkara yang bila pertemuan berlaku antara jaga nyawa dengan jaga agama. Hmm, mana jaga, jaga harta dengan jaga agama mana satu dahulukan memang sini ikut-ikut tertib memang jaga agama dulu sebab tu ada jihad <laughs> dia dia tak macam tu sebab hmm. jaga agama dulu jadi bukan dia bukan balik kepada apa kepada jaga harta dulu kita boleh dari segi, segi priority tu memang diletakkan macam tu jadi bukan sorry maaf sini dia dia memang ada tertib dia, eh, dia, dia, dia dia ikut. tu pasal kita tu, antara nyawa dengan agama agama dululah agama dulu uh -huh. antara nyawa dengan akal yang, yang modelo. Ah. Dia akan ada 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 timbangan yang berbeza. Hmm. Bagi sudut yang berlainan, tak graviti, dia. Ya, dia, yeah. ada berat dia. Uh -huh. Mana yang yang weight apa heavier atau lebih lebih important dalam perkara tadi. Dan baca macam tu macam masalah umum dengan masalah khusus. Dia kan buat masalah umum. so basic perkara ni tadi memang kita kata dari sudut apa kemudaratan, penjagaan sebagainya. Memang kita tak nafikan. Memang benda tersebut memang dalam Islam, apa sahaja kita halalkan, dihalalkan atau diharamkan untuk kita, semua untuk jaga lima perkara tadi. Dan benda lima perkara tadi, penjaga lima perkara tadi, itulah yang dipakai sebagai calculation untuk perkara baru yang tak ada dalam Islam. Perkara baru yang wujud kemudian. Kemudian. Selepas terputusnya wahyu. Haa. Ha, Lepas hmm. Nabi dah tak ada, tiba-tiba hmm. jadi satu kes baru. Ha, benda baru ni macam nak makan? Macam mana nak buat? Boleh makan ke tidak? Ada ha, yang akan ukur pada lima perkara tadi. Actually, yang ni, Now looking back at Kelima Lima tu kan, mm -hmm. menjaga agama, nyawa, akal, keturunan dan harta. Apa yang tiba-tiba klik lah masuk lah. It's actually AI ya yeah, yeah. dalam menjaga agama yo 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 nyawa some people commit suicide after talking yeah. akal yeah. you know you you take your deen from ai yeah. your keturunan ada yang setengah tak nak kahwin sebab ada relationship dengan ai itulah yeah, <laughs> <Yeah>. betul betul, <laughs> betul, betul, betul dekat ai itu <cukupan> reality itu itu benda tu yang boleh boleh menjadi mudarat kemudaratan tu bila nyata kemudaratan tu jelas maka pengharaman boleh berlaku boleh isyahkan haram satu perkara tadi kerana kemudaratan yang datang mudaratkan atau tak mudaratkan mudaratkan nyawa agama mudaratkan nyawa mudaratkan akal menyusaratkan keturunan mudaratkan apa atau warwah mudaratkan akan harta so bila pemudaratan tu berlaku maka automatik dekat situ memang akan ada hukum dan islam pasal kita tu benda ni macam conclusion sebenarnya dan memang saya ulang balik memang kita dan agama sebenarnya balik pada teks dulu kemudian baru masalah kalau tak ada teks agama tentang perkara yang baru berlaku barulah kita akan ukur perkara yang baru tadi dengan lima perkara berkenaan. Hmm hmm. Ada tak dia rosakkan agama? Ada tak rosakkan nyawa? Ada tak rosakkan akal atau rosakkan keturunan atau maruah, rosakkan harta. Ha dan baru kita mm -hmm. akan ada ruling berlaku dengan perkara tadi. Tu so, benda-benda ni secara bahasa mudahnya maka syarak syariah ni yang lima perkara ni dia bukannya dia kata apa sumber agama ataupun dalil bukan. dia lebih kepada garis panduan, garis panduan. dalam menimbang sesuatu perkara hmm. kadang-kadang dia ada orang tu kadang dia kata ish kata kita tak boleh uh, dia dia contoh macam dia kata boleh hmm. meraikan perayaan bukan yang bukan Islam, Islam. alasan dia mengikut syariah eh ah garis masalah <laughs> dia kasi sini masalah dia, sini masalah <laughs> dia pasal <laughs> benda ni dah dah, dah melanggar nas hmm. Pasal balik pada asal kita tak dibenarkan untuk meraihkan perkara berkenaan yang bukan Islam tadi. Dan pasal atas asas apa yang pernah ditawarkan oleh orang bukan Islam kepada Nabi SAW. SAW. Untuk pengambil penyembahan apa yang selain daripada Allah Ta'ala hmm. setahun. Penyembahan Allah Ta'ala setahun. Hmm. Kan diisytiharkan dengan lakum dinukum waliyadin. din hukum, wali wali adin. Wali adin. tak boleh kita relate langsung diri kita dengan perkara berkenaan. Dan bagi lagi dahsyat bila orang kata zaman kita sekarang ni berlaku macam satu gerakan. Untuk kalau Muslim tak setuju, kita ban, kita kita marah. Kalau Tapi kalau wos. yang tak setuju tu katakan leju, leju oh. orang yang Yahudi. Dia tak setuju dengan Christmas. Ada siapa pun ni marah? <tid> tak ada. Tak ada. Kata kalau orang seorang Buddhis hmm. tak nak sambut Christmas, ada siapa marah? Tak ada. <tid> seorang Buddhis tak nak sambut Deepavali, ada siapa marah? Tak ada. Tapi kenapa seorang Muslim tak nak sambut benda-benda yang tak ada kaitan dengan agama Islam? Kenapa jadi tajuk tak ada toleransi lah, oh, tak boleh tolak ansur. Lah. Uh, you can see reality Risk benda berlaku condition. dalam masyarakat. Yeah. Ha, ayat tadi, kenapa nak suruh kita sambut benda berkenaan yeah. bukan agama kami? Saja nak tu buat ya, point, point lah. Ha, point buat yeah. <laughs> <laughs> It, itu masalah yeah. dia. Yeah. So reality dia sebenarnya benda ni agak agak ada pencetus perancangan. Ha, tanpa kita sedari ada perancangan sebenarnya. Yang memang kita kata nak dissolve. Okay, Sebab dia ada satu benda yang disebut oleh apa seseorang apa apa pemikir ataupun general apa British kan bila disebut tentang Islam dia kata reform Islam Islam no more reform Islam hmm. Islam, Islam no more yeah. true reform true. Islam Islam tak ada dah itu yang, yang kita bimbang berlaku sekarang sebenarnya balik pada asal kita faham agama Islam ni tapi jangan digunakan makosif syariah tu sebagai jalan untuk kita langgar Untuk uh, menghalalkan benda-benda ha, benda yang Benda tak boleh, tak boleh lah hmm. Okay. Kenapa tak boleh? Memang kita tak dibenarkan kita meraihkan Kalau ikut sentimen pun kita akan buat Ikut sentimen, contoh katakanlah Orang tu mengaku bapa dia sebagai ketua kampung Buat kenduri yang ajak makan Tapi bapa ketua kampung kita sebenarnya adalah bapa kita Awak pergi makan? Macam tu yang masalah orang tu kata Tuhan dia Tuhan sebenar Hmm. kita kata Tuhan kita Tuhan yang sebenar. Pasti tiba, tiba kita nak kata ah kena raikan juga Tuhan dia. Sudah no, yeah, no, dah kan. <laughs> itu yeah, yang yeah. beda kalau ikut sentimen kepartian politik dan sebagainya pun awak takkan langgar. Mm -mm. Tak ada orang parti A kalah pergi ke tempat parti B meraikan kemenangan parti B. Yeah. You don't do that. Tapi kenapa bila dah agama kau paksa Umat Islam ni untuk meraikan benda bukan ni konsep dia tapi ayat yang sering kita dengar orang kata maqasid hmm? Oh, hmm. ini memang cause syariah. Dimana tang mana bila agama tu dissolve, tidak lagi punya identity, kita menjaga agama. Jadi macam self contradict eh benda ni. Ha, dia. maksudnya kita kita dissolve agama yang kita ada untuk langgar apa benda peraturan agama kita. Sebab Kemudian kita kata agama. nak jaga agama. How can? I mean this this Chinese used to have macam ustaz cakap tadi yeah. teringat pula Chinese used to have this one saying yang uh, in a mountain kan uh. there cannot be two tigers. Ah uh, in a Betul? mountain there cannot be two tigers. Yeah. Itu realiti dia, dia. Banyak pada asal macam tu tak ada tak ada hmm. dua. Kalau dia kata dia dia tu ini benda yang saya sebenarnya pernah saya pernah sembang dengan seorang budak sik menggalilah dia dia bawa teksi. Saya ingat dia dalam PKP. Saya ada share apa perbualan saya dengan dia. Ha, dia kata semua agama sama aje, bang. Hmm. Tak ada sekian. Saya kata kalau sama kenapa awak marah kalau keluarga awak masuk Islam? Oh. <laughs> kalau sama, dia yep. okay. <laughs> yep. Yep. patut dia paling okey. Patut dia paling okey lah. Yep. Saya kata kami Muslim jujur. We Muslim, we sincere. Bahawa benda tu tak sama tak sama. Kita tak akan mengiyakan selain Allah Ta'ala sebagai Tuhan. Itulah lafaz syahadah kita. La ilaha illallah. Ilalah. Kita nafikan semua ilah. Kecuali hmm. hanya Allah saja. Jadi macam mana kita nak, nak buat benda berkenaan tapi lah macam saya sebut ni saya bagi contoh ni hmm. sebab hmm. ada orang menggunakan tajuk makah syariah untuk leburkan akidah. Dia memang makah macam itu macam kalau kita tengok macam kes siapa dekat dekat Indonesia yang solat apa tarawih 23 rakaat 7 minit tu kan. Hmm. Dorang bagi alasan dia kata kalau kita suruh dia orang buat solat ikut cara biasa, dorang tak solat. Tapi bila kita buat bentuk yang baru macam ni tujuh minit, dua puluh tiga rokaat. Adalah orang solat. solat. Adalah. Oh. So, jadi syiar agama terjaga. Dengan bentuk yang mereka-reka. Tadi diorang rasakan benda tu dah menyelamatkan agama. Nampak tak? Dia, kata, dia rasa macam itu yang dia. Hmm. Stop. Ha, daripada diorang tak solat. Ada orang ah. solat. Ah. Walaupun tak sesempurna tak Ah, yeah, dia ni tak, tak betul pun tak apa. Jadi <laughs> Benda, ya, benda apa dia baik berlaku. apa salahnya? Ha, yang, yang ini sebenarnya aplikasi yang berlaku bila orang apa eh nabi tak baca sekian daripada tak baca baik baca baik baca Kuang-kuang baca gitu baca juga bila kita kata eh kenapa buat macam ni bergendang daripada bergendang rock apa kata lagi kalau kita gendang yang lah Gendang takbir kan Haa gendang ha. takbir di Dish dish dish, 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 kan. dish, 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 dish. Allahu oh. Akbar Oh yeah ya kan ni tak masuk topik Tapi baru-baru ni ha, uh, ya. Negara jiran ada buat perik kan Haa perik ha. Sama <laughs> lah Sama lah <laughs> Apa oh, komen Dah macam hari sukan Ya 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 Astagfirullah Dia itu realiti Dia tajuk asal Dia adalah masalah Tadi kita kata ada benda yang kita boleh dissolve Ya kita boleh kata makosik syariah tadi. Tapi masalah benda nas, cara menyambut air fitri. Dia ajar oleh Nabi SAW. Cara, Allah ada batasan salam. dia. Tapi hmm. orang tu hilangkan batasan tadi. Atas dasar, daripada dia orang pergi konsert, pergi dangdut, hmm. baik dia datang majlis berarak ni. Daripada dia pergi sibuk, pergi tengok bola, baik dia datang yang ni. Nampak tak? Hmm. Ha, dia kononnya makosik dia tadi, menjaga agama dengan bentuk yang mereka nak. Ha, itu, hmm. itu konsep yang salah. Lah. Yang bentuk yang mudarat. Ha. Okay.